Hello everyone, welcome to another episode of UNIMAS podcast, UNIMAS Unscripted. You're with me today, AJ, and we also have a very special guest with us. She is Puan Norhamimah Buang, Penolong Pendaftar Kanan from Bahagian Integriti UNIMAS. And she is also a Pegawai Integriti Bertauliah, ACEIO, untuk UNIMAS. So, round of applause for Puan Norhamimah. Thank you for inviting me. Thank you for making time to be here, Puan Norhamimah. It's always my pleasure. Alright, so today kita akan berkelakar. Kita kelakar campur-campur. Okay. So, we are going to talk about something that's very heavy a little bit, but we'll try to be as light as possible lah. Alright? Supaya message kita boleh sampai dengan lebih, apa orang kata, boleh diterima dengan lebih baik lah. Okay. So today we're going to talk about sexual harassment. Important topic actually, issues. Yang case semakin meningkat from hari ke hari lah. Yeah, especially among students, right? Yes, yeah. Among students. Sebab apa? Ramai di kalangan mahasiswa dan mahasiswi kita kurang pengetahuan tentang apa itu sexual harassment. Okay, memang orang semua tahu, if we are talking about sexual harassment, of course, yang ada di minda kita ialah something to do with sexual. Itu sahaja. Tetapi, as we go deep, ilmu tu kena ada. Dia banyak layers lah. Dia banyak layers. Apakah definisi sexual harassment sebenarnya, Puan Norhamimah? Okay, Encik AJ, definisi sexual harassment is a very broad term, actually. Okay, ianya bukannya menjurus kepada perlakuan seksual itu sendiri, gangguan seksual sendiri, tetapi ia meluas. Okay, kita ada macam-macam negara. Definisi yang digunakan oleh pelbagai negara adalah berbeza. Berbeza. Okey, di Malaysia, okey, gangguan seksual itu sendiri merupakan terma yang menjurus kepada perlakuan, okey, gangguan seksual yang dilakukan serta kepada mangsa dan menimbulkan perasaan yang kurang comfortable, kurang disenangi, dan mungkin akan memberi kesan kepada physical mangsa. Okay, gangguan seksual ni ia boleh berlaku secara lisan, bukan lisan, which is secara verbal, okay, secara physical, secara psikologi, dan juga secara emosi. Okay. Secara lisan, okay, ia melalui tutur kata, gurauan. Dia macam, oh, awak nampak cantik hari ni. Kalau pakai baju lebih ketat, nampak lebih cantik. Macam itu. Contoh dia. Ya, contoh dia. Okay, contoh secara lisan. Okay, dengan kata-kata, gurauan, ejekan, yang berbau seksual. Yang berbau seksual, ya. Okey, sekiranya bukan lisan, ia melalui penulisan. Okey, penulisan pun boleh juga. Penulisan macam through WhatsApp. IG, Facebook, kita banyak medsos sekarang, kan. Okey, ia menjurus kepada sesuatu yang boleh membuat seseorang itu kurang selesa. I see. Okey, secara visual, daripada segi pandangan, pandangan mata yang mengundang rasa ketidakselesaan kepada mangsa. Okey, that is visual. Okey, ataupun dia menghantar gambar yang berunsur seksual kepada mangsa. Okay. And then satu lagi, secara psikologi, dia membuat pujukan untuk mengadakan hubungan yang seksual secara berterusan. That is secara psikologi yang boleh memberi kesan kepada mental health orang itu, emosi dia, dan ia membawa satu trauma dalaman. Itu adalah antara jenis-jenis gangguan seksual. Tetapi kita perlu ingatkan, alright, gangguan seksual ni berlaku, ia boleh berlaku
dengan tujuan atau tanpa niat. Okey, faham. Ah. Macam bergurau. Macam bergurau kan? Mungkin orang tu tak tahu perbuatan gurauan dia tu adalah satu perbuatan yang berunsur gangguan seksual. Contoh, okey, contoh dia menggambarkan wanita seperti Encik AJ cakap tadi. Okey, kalau you pakai baju yang lebih ketat lagi, mungkin you nampak lebih seksi. Mungkin you pakai seluar yang lebih ketat lagi, ia akan menampakkan kewanitaan apa semua. So itu adalah antara perbuatan gangguan seksual lah, dengan niat atau tanpa niat. So penerimaan mangsa tu bagaimana? Itu yang akan kita terjemahkan kepada what is gangguan seksual, definisi gangguan seksual terhadap mangsa. So, kalau penerima rasa macam dia bergurau je, tak apa tak apa, itu tidak diterima sebagai sexual harassment atau macam mana? Yes, kita boleh take it into consideration, tetapi that is not the absolute fakta atau kenyataan yang kita boleh terima. I see. Kita kena usul periksa dulu. Kenapa benda tu berlaku? Okey. Kadang ni pelaku ni dia plan. Okey, contoh dia tengok wanita tu terlalu seksi, menggairahkan. Tetapi dia nak melakukan perbuatan gurauan ke perbuatan yang dia ada niat berbau seksual tu di khalayak ramai. Tetapi dia hold dulu. Dia hold dulu, tunggu sehingga orang tak ada. That is the plan one. I see. Itu niat yang dirancang. So memang sexual harasser ni dia orang akan menunggu masa yang tepat untuk buat perkara tidak baik. Yes, pelaku biasanya dia menunggu ruang dan peluang. I see. Okay, ruang dan peluang. Okay. So tetapi okay, perlu diingatkan. Okay, selalu bila kejadian sexual harassment ni terjadi, okay, orang selalu menyatakan, oh, mangsa berpakaian seksi. Betul. Mangsa yang menunjukkan tubuh badan dia. Betul. Memang betul, dia tunjuk tubuh badan dia. Tetapi pada masa kini kan, most of the case, dia tidak melibatkan, itu hanya adalah alasan. Alasan, salah ya, satu alasan. Ada juga pihak polis atau pihak kita menerima kes gangguan seksual yang melibatkan orang yang bertudung. Orang yang berpakaian lengkap. Okey. Sebab itu, ciri-ciri pelaku gangguan seksual ni, ia okey, kemungkinan mempunyai penyakit mental. Okey. Kedua, keceleruan kepribadian dia. Ketiga, macam mana dia dibesarkan? Dari keluarga mana? Okey, adakah dia didedahkan dengan video-video, gambar-gambar lucah semasa sedang membesar, membesarkan. So dia orang dah terbiasa dengan benda tu. Dan sekarang kita memang dunia tanpa sepadan. Betul. So dari YouTube, daripada online apa pun, kita boleh outreach benda-benda yang boleh mengajar kita untuk berkelakuan sedemikian. Selalunya pelaku ni ada juga di kalangan orang yang mencuba. Macam eksperimen lah. Dia nak eksperimen and experience it macam mana. It's the thrill, right? Ada thrill tak benda tu? So, dia mencuba. Sekali dia mencuba, kedua kali, dia keinginan tu makin bertambah dan meningkat. Becomes like an addiction, right? So lama kelamaan ia akan menjadi addiction. Macam tu. So macam mana kalau kita nak, let's say ada students yang kena harass dekat our university, like what are the actions that they can take to protect themselves? I mean, like, okay, we're talking about gender is a non-issue lah. Saya faham yang perempuan dan lelaki juga kena sexual harassment. Betul. Tapi bulk of the cases are on women lah. Jadi apakah pelajar boleh buat untuk memprotect themselves from these sexual harassment cases? Okay, kalau benda ni berlaku kepada mahasiswa dan mahasiswi kita kan, first, okay, kalau ini berlaku kepada anda, okay, jangan lupa, you kena ingat siapa pelaku tu, di mana berlaku kejadian tu.
masa, okay, masa berlaku, okay, ada tak sesiapa yang menjadi bystander witness masa tu, okay, peranan bystander witness tu penting, okay, alright, and then lima, kalau semua tu ada, kalau katalah mata kamu ditutup semasa berlakunya perkara tu, you kena capai mana-mana pada bahagian badan pelaku tu, seperti rambut ke, you cuba tarik, you cuba sedaya upaya untuk mendapatkan evidence, bukti benda tu. Ataupun you cuba cium bau badan dia untuk kawat kecam. Okay, kawat kecam. Kita tak dapat nak melihat masa kejadian tu. So you kena tahu semua ni. Always go back to 5W and 1H. Terutu. You kena ingat. Okay. Kadang-kala benda ni berlaku di tempat seperti okay, LRT ke, kenderaan awam ke, okay, tempat yang ramai orang. Library for example. Itu tempat yang ada orang. Okay. Mesti ada orang yang melihat. Maybe your close friend. Okay. Kalaulah benda tu sampai, okay, menyebabkan physical assault. Okay. What you must do, okay, you kena buat laporan polis. Buat laporan polis. That is very crucial. Dengar and tu, important. Kena buat laporan polis. Laporan polis dulu. Okay. Katalah benda tu berlaku dalam kampus ni, you kena bagi tahu pihak bahagian keselamatan benda tu. Okay, mungkin berlaku after office hours. Betul. Masa tu ramai orang dah balik kerja. So the only pihak yang ada bertugas masa tu ialah bahagian keselamatan. Okay, you kena pergi dekat situ, bagi tahu dia orang apa yang terjadi. Pihak bahagian keselamatan akan membantu anda, okay, yang menjadi mangsa, untuk membuat laporan polis. Seterusnya, jika ada kecederaan pada tubuh badan anda, okay, make sure you kena pergi straight to the hospital. Di hospital, dia orang ada satu orang untuk keganasan rumah tangga, untuk sexual punya kes, apa semua, you kena fill up the form. Okay, kalaulah pelaku tu dipercayai dari kalangan staff, okay, then this case, okay, akan dirujuk ke bahagian integriti. I see. Okay. Ke bahagian Puan Norhamimah lah. Yes, bahagian kita. Bahagian-bahagian integriti UNIMAS untuk disiasat dan diambil tindakan. Okay. Kebanyakan kes yang berlaku, okay, yang kita kendali adalah melibatkan staff dan pelajar. I see. Sekiranya pelajar mengalami gangguan seksual di luar, you just go straight to the police. Pihak polis akan menjalankan siasatan. Okay, siasatan dan tindakan mahkamah akan diambil ke atas pelaku. So, jika dia berlaku di dalam kampus, we will go to polis bantuan and then it will be reported to your bahagian lah. Unit if staff yang terlibat. If student, antara student terlibat, will student, also go to your student bahagian? Student to student, you go straight to the police. You dah buat laporan dengan pihak bahagian keselamatan. Bahagian keselamatan akan bantu you untuk buat laporan polis. I see. Dari situ tindakan selanjutnya akan diambil oleh pihak polis. Okay. So ia akan menjadi kes jenayah lah. Kes jenayah. Itu satu yang melibatkan mahasiswa. Mahasiswa. So kalau mahasiswa, apa yang saya nasihat, based on pengalaman mengenalikan kes-kes. Banyakkah? Tak juga banyak. Kita UNIMAS ni masih terkawal lagi. Okay, mungkin ada yang malu untuk melaporkannya. Betul, betul. Okay, sebab apa? Kebanyakan mangsa dia orang tak nak buat laporan. Satu, kerana malu. Kerana takut ejekkan kawan-kawan. Betul, betul. Especially amongst lelaki kan? Yes, among lelaki atau perempuan. Dia orang malu untuk buat laporan. Okay. So, bila you dah bagi tahu buat laporan kepada bahagian keselamatan, okay, then you seek apa nasihat ataupun dapatkan sesi kaunseling daripada pegawai psikologi kita atau kaunselor kita. That
is the second important evidence menyatakan you telah mengalami trauma akibat kejadian gangguan seksual tu. Kebanyakan mangsa je dia tak akan buat benda macam ni. They rather keep to themselves and then just share among their friend. Betul. So tapi apa yang berlaku, dia orang mengalami trauma sendiri. Betul. Okay, tak ada support, orang yang bagi support. Yes, correct. Padahal kita dah ada support. Kita dah we ada have a strong support system here. But most students, that like you said, they're afraid to speak up kan. Takut ada backlash. Takut malu. Especially amongst kalau yang pelakunya adalah bukan student. Betul. Bukan student. Orang takut sebab... Dia orang takut ugutan. Power struggle tu kan. Yes. Ya, orang tu ada power. Sebab tu dalam sexual harassment ni, dia ada dua jenis tau. Hmm. Okay. Satu kita panggil... Quid pro quo. Dan satu lagi hostile working environment. I see. Quid pro quo ni bermakna something for something. Correct. Okay. For example, mahasiswa dia nak lulus. Grade tinggi. Hmm. Okay, pensyarah letakkan syarat. Syarat. Okay, you kena... Buat something for me. Yes. Return in kind. Hmm. Sexual favors. Betul. Ataupun apa. Yeah. Then... baru you dapat lulus. Betul. Baru you dapat grade. Kalau tak, I akan gagalkan you. So, jangan buat benda macam tu. Kalau korang terima benda macam tu, tolong report. It's not right. Yes. Yeah. Kalau benda ni berlaku, selain daripada sexual harassment yang dibuat, okay, pensyarah tersebut atau mana-mana staff yang terlibat, staff UNIMAS yang mengukut para pelajar. Okay, boleh dikenalkan tindakan di bawah akta SPRM juga. I see. Ia dipanggil rasuah juga, suapan. Itulah maybe topik lain. Itu akan menjadi topik yang panjang lah. Okay. Okay. So satu lagi ialah hostile working environment. Ni adalah isu gender. Okay. Di mana orang bekerja dalam suasana organisasi yang bermusuhan. Okay, contoh. Organisasi itu ternyata kaum wanita lebih menyelah daripada kaum lelaki. Okay. Yeah. Okay. So, selalu balik akhir. Balik lambat kan daripada kerja ke apa. So, dia orang start. Lelaki ni, okay, atau perempuan pun tak terkecuali akan buat satu grouping untuk sexual harass orang ni. Ataupun dia, hostile working environment ni juga. Dia orang tahu hubungan tu antara dua orang tu, lelaki dan perempuan tu dipersetujui. Tetapi dia orang mencegah hubungan tu daripada berlaku. Suasana pekerjaan yang memaksa mengikut polisi yang dibuat dengan tanpa rasional. I see. Tanpa rasional. Itu adalah dua gangguan seksual. Alright. So Puan Norhamimah, kita sedang kita dah I think almost towards the end of our session. Oh, cepatnya. Yeah, very cepat kan? Banyak information. Walaupun masa singkat, banyak information. Maybe kita boleh pula part 2. Maybe part 2. Untuk tindakan ke? Betul. Untuk apa akta yang dikuatkuasakan untuk membendung, menangani masalah gangguan seksual. Ataupun Puan Norhamimah boleh bagi link. Kita boleh letak dalam, you know, our YouTube comment. Pin it so that anyone who watches, they can like, oh, okay, this is where I can get information. Boleh, insyaAllah. Kita akan buat macam tu. So, sekiranya mahasiswa kita, pelajar kita, ataupun staff di luar sana yang mempunyai atau mengalami gangguan seksual ni, okay, jangan malu. You have the right to work and to learn in the safe environment. Correct. Okay, in the safe environment in UNIMAS. Okay, kalau berlaku, okay, sila hadir ke pejabat kami di bahagian Integriti Aras 3, bangunan Chancellery. Boleh berjumpa dengan saya atau pengarah kita, Dr. Nasriman Abdul Rahman, dan juga staff di bahagian Integriti. Okay. Alright. Okay, that's the end of our episode today. Thank you so much
Puan Norhamimah for making time. I appreciate your presence and I think we've learned a lot today. Walaupun masa singkat. Singkat. Tapi memang banyak info yang banyak kita share. Kalau kita bercakap tentang sexual harassment punya topik ni, memang perlu. Memang si habis-habis isop. Si habis-habis isop pun si habis. Betul. It's very wide. Correct. Tajuk is very wide tajuk and banyak lagi yang perlu didalami. Betul. Oleh pihak warga UNIMAS. Yes. Apa itu gangguan seksual? Alright. Thank you so much Puan Norhamimah again for making time and we'll see you on the next episode of UNIMAS Unscripted. Thank you everyone. Thank you for watching. Bye. Bye.